Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sempena Ramadan yang mulia kali ini, saya akan berbicarakan mengenai Ramadan sebagai suatu rahmat Allah Ta'ala kepada kita. Ya. Alhamdulillah, Ramadan kali ini merupakan Ramadan yang sangat unik. Mungkin pengalaman dengan wabak COVID-19 ini pengalaman sekali seumur hidup yang mana Allah Ta'ala telah memberikan kita suatu rahmat yang sangat besar. Mengapa saya mengatakan Ramadan kali ini rahmat yang sangat besar? Sebab banyak perkara-perkara yang tak pernah berlaku dalam sepanjang hidup kita berlaku, ya. Dan mari kita melihat apa dia rahmat Allah Ta'ala sempena Ramadan yang mulia kali ini. Alhamdulillah, yang pertama dia ada 5, sekurang-kurangnya ada 5 rahmat yang sempat kita bincangkan dalam masa yang terhad ini. Kita boleh tambah kemudian, tapi saya nak mengajak berfikir dengan menggambarkan 5 rahmat Allah Ta'ala sempena Ramadan yang mulia dalam suasana yang sangat luar biasa ini. Mudah-mudahan kita menjadi insan yang berfikir, mudah-mudahan kita menjadi umat yang lebih baik daripada yang sudah-sudah, dan lebih baik Ramadan yang terbaik daripada yang lalu semenjak kita menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan sejak berpuluh tahun yang lalu. Rahmat yang pertama, alhamdulillah, Allah Ta'ala telah memberikan kita umur yang panjang dan sempat menikmati bulan Ramadan untuk kesekian kalinya. Ya, kita harus ingat bahawa ramai di kalangan kita yang sudah tidak ada teman-teman kita, keluarga kita, ibu dan ayah kita yang tidak dapat menikmati Ramadan, dan alhamdulillah kita telah diberikan umur yang panjang oleh Allah Ta'ala untuk merebut ganjaran pahala puasa yang mana Allah mengatakan puasa ini, lain-lain ibadah itu adalah untuk kamu, tetapi puasa ini adalah untuk aku. Ya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah mengatakan apabila bulan Ramadan datang maka pintu-pintu langit dibuka sedangkan pintu-pintu Jahannam ditutup dan syaitan-syaitan dibelenggu. Buku hari 1766. Ya. Inilah suatu rahmat Allah Ta'ala yang sangat besar. Dengan umur kita dapat menikmati bulan yang penuh barakah, penuh ganjaran, penuh kerahmatan yang Allah telah berikan kepada kita. Ya. Apa rahmat yang kedua adalah dalam suasana COVID-19 ini Allah Ta'ala telah membebaskan kita daripada nafsu makan dan juga riak beribadah. Ya. Ketika suasana biasa Ramadan yang lalu-lalu, kita sentiasa digoda dengan nafsu, dengan bazar Ramadan, dengan morenya, dengan buffet Ramadan, dengan makanan yang begitu banyak untuk berbuka puasa, kemudian kita membazir oleh kerana nafsu makan. Jadi kita dibebaskan daripada nafsu makan, godaan nafsu makan, kerana kita tidak ada lagi bazar Ramadan, tidak ada buffet Ramadan, tidak ada more lepas tarawih. Jadi kita duduk di rumah, kita betul-betul dapat menumpukan perhatian kita kepada ibadah. Ya. Bagi mereka yang telah menjadikan amalan menunaikan 10 Ramadan awal, 10 Ramadan terakhir di Mekah dan Madinah dengan pembelanjaan puluhan ribu sebagai suatu usaha untuk mendapat ganjaran pahala yang banyak di bumi Mekah. Alhamdulillah. Ya, tapi kali ini Allah Ta'ala minta kita duduk di rumah. Ya, Mekah dan Madinah pun ditutup. Ya, hanya diadakan solat di kalangan imam-imam dan sebagainya itu. Maka kita minta untuk duduk di rumah dan memberi perhatian kepada ibadah kita dengan Allah SWT semata-mata. Jadi soal kadang-kadang kita riak dalam beribadah, riak dalam kita melakukan menunaikan ibadah kita yang berbagai-bagai di bulan Ramadan ini, maka ianya kita dah dibebaskan oleh Allah Ta'ala. Tak ada siapa nampak kita nak sembahyang banyak kali di
di masjid ataupun di surau, kita berada di rumah dengan isteri dan keluarga kita semata-mata. Jadi ini merupakan suatu rahmat yang penting kerana kita dibebaskan oleh Allah Ta'ala dengan COVID-19 ini daripada godaan nafsu dan juga kadang-kadang kita riak dalam beribadah dengan perbelanjaan yang begitu banyak di dalam hal-hal begitu. Rahmat yang ketiga adalah dengan penjimatan dana-dana tersebut, dana makanan yang kita selalu membazir dengan dana puluhan ribu untuk kita pergi menunaikan Ramadan di Mekah dan Madinah, ya, secara umumnya duit ini boleh kita gunakan untuk infak dan sedekah bagi ramai di kalangan umat Islam di Malaysia ini yang jatuh miskin bukan kerana mereka malas, yang jatuh miskin bukan kerana mereka cuai dalam pekerjaan, yang mana mereka berjatuh miskin, tak ada gaji, dibuang kerja, bekerja dengan kontrak dan segala macam oleh kerana masalah COVID-19, masalah pekerjaan, masalah mereka tidak boleh bekerja, ekonomi tidak boleh berjalan. Ramai di kalangan kelas menengah Melayu yang biasa mendapat pendapatan 10,000, 15,000 sebulan, tiba-tiba dalam masa bulan seterusnya mereka tidak mempunyai pendapatan apa-apa dan mereka menjadi miskin. Hutang rumah kena bayar, makanan kena uruskan, ya, dan masalah-masalah api, air dan segala macam banyak yang perlu mereka lunasi, maka mereka ini memerlukan bantuan. Jadi kita kena menggunakan penjimatan daripada makanan yang kita belanjakan selama ini dan hal-hal yang berkaitan dengan yang terlibat dalam soal pembaziran untuk kita membantu umat Islam, teman-teman kita yang menderita, yang perlu kita bantu mereka supaya mereka dapat menikmati Ramadan dengan tenang dan mereka tahu bahawa alhamdulillah ada sahabat-sahabat yang datang membantu. Ya. Adapun rahmat yang keempat adalah alhamdulillah, ya, rahmat yang keempat ini adalah kita dapat kembali kepada Allah. Ya. Tujuan Allah Ta'ala dalam kalau kita baca dalam surah Yunus, surah yang ke-10 ayat 21 dan 24. Bagaimana Allah berbicara mengenai bencana yang diturunkan, ya, dan bagaimana kita memohon pertolongan Allah Ta'ala apabila bencana diturunkan supaya dibebaskan daripada bencana tersebut, ya. Tujuannya supaya kita berfikir supaya kembali kepada Allah Ta'ala, supaya ibadah kita itu inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, kita murnikan balik tujuan kita beragama. Maknanya beragama mukhlisin dan lahuddin, mengikhlaskan diri dalam hal-hal beragama. Jadi ini merupakan satu hikmah untuk kita berfikir. Sebab setiap kejadian yang Allah Ta'ala berikan kepada kita bukan dengan sia-sia. Tidak ada kebetulan di dalam hidup ini. Ya. Tidak ada kebetulan dalam hidup ini. Allah Ta'ala menjadikan sesuatu mesti sebab. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Kita rujuk kepada surah Al-Baqarah ayat 216. Ya. Allah Ta'ala berbicara bahawa boleh jadi kita tidak suka akan satu perkara tapi baik untuk kamu, dan boleh jadi kamu suka akan satu perkara tapi tidak baik untuk kamu. Allah Maha mengetahui, engkau tidak mengetahui apa-apa. Jadi hikmah yang keempat daripada Al-Baqarah, daripada wabak COVID-19 ini adalah kita berpeluang untuk memperbaharui, mengikhlaskan ibadah kita semata-mata lillahi ta'ala. Ya, menghayati balik apa yang kita baca, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ini merupakan suatu rahmat yang sangat luar biasa. Tidak ada siapa yang melihat ibadah kita kecuali isteri dan anak-anak kita. Ya. Jadi tuan-tuan dan perempuan sekalian, alhamdulillah saya melihat bahawa apa yang Allah Ta'ala berikan tidaklah sia-sia, cuma kita minta untuk berfikir sejenak.
ya, untuk kita bermuhasabah diri ya di dalam hal-hal begini rupa ya. Dan yang kelima, alhamdulillah ya, rahmat daripada Ramadan kali ini yang bagi saya mungkin sekali seumur hidup, mudah-mudahan sekali ini saja kita menghadapinya itu, iaitu kita dapat membina ukhuwah, kita membina jaringan mesyuarat, pertemuan, usrah, tamrin, seminar dan segala macam dengan menggunakan alam maya ya. Alhamdulillah, saya sendiri telah mengadakan banyak perbincangan di seluruh dunia ya mengenai kesan COVID-19, bagaimana kita nak berbincang untuk menanganinya, bagaimana kita membantu umat Islam di Syria, membantu umat Islam di Filipina, membantu masyarakat Rohingya di sini, semua menggunakan work from home, bekerja daripada rumah, menggunakan teknologi internet. Ini merupakan suatu peluang yang sebelum ini kita menggunakannya juga, tetapi tidak secara serius untuk mengadakan hubungan, berbincang untuk menyelesaikan masalah umat dengan menggunakan teknologi yang ada pada hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, inilah merupakan rahmat Allah Ta'ala yang sempat dalam masa yang sangat terhad ni untuk kita fikirkan. Dan kalau kita merenung lagi, rahmat Allah Ta'ala ni begitu banyak dan tak terkira, kita sendirilah memikirkannya. Apakah nikmat yang kita dapat ya, selain maknanya kita berada di rumah selama ini, kita tidak ada masa dengan keluarga kita memberi masa yang begitu banyak dengan keluarga dan juga anak-anak. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, marilah kita menyambut Ramadan kali ini dengan bersungguh-sungguh. Mungkin ianya suasana Ramadan kali ini lain daripada yang lain, sekali seumur hidup ya. Mari kita ambil kesempatan yang Allah Ta'ala hantarkan, bantu kita ya untuk menangani ataupun menunaikan ibadah Ramadan, berpuasa di bulan Ramadan ini dengan bersungguh-sungguh antara kita dengan Allah Ta'ala. Kita mengikhlaskan diri sesungguh-sungguhnya, sebab Allah Ta'ala menjadikan sesuatu perkara itu bukan dengan sia-sia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam tazkirah ringkas ini kita bersyukur kepada Allah SWT, dan mari kita mensyukuri nikmat Allah Ta'ala ini, rahmat Allah Ta'ala ini, dengan bermuhasabah dan memperhalusi, mengikhlaskan diri kita supaya penghayatan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ini menjadi kenyataan. Dan Ramadan kali ini merupakan yang terbaik dalam sejarah hidup kita, dan mudah-mudahan kita berubah menjadi manusia, insan yang terbaik, insan soleh ya, menjadi khalifah Allah yang terbaik, yang mendapat redha daripada Allah SWT, dan menjadi umat yang paling banyak bermanfaat. Khairun nas anfa'uhum linnas, dalam suasana yang sangat luar biasa kali ini. Sekian dahulu daripada saya. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ